Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya nak kongsikan sedikit demo untuk kita sediakan satu feature dalam UKM Follow yang dinamakan lesson. Sebenarnya ada banyak benda yang boleh dibuat menggunakan feature lesson ni. Tapi untuk demo ini, mungkin saya bagi contoh yang mudah sahaja sebagai permulaan, sebagai pengenalan kepada feature lesson. Saya dalam kini saya dalam UKM Folio. UKM Folio adalah salah satu daripada pelantar e-pembelajaran dalam UKM yang sering digunakan oleh semua pensyarah di UKM. Untuk demo ni, saya akan gunakan satu kursus yang saya ada ajar, iaitu analisis komponen mekanikal. So, kita teruskan dengan demo yang mudah ni. Mudah-mudahan dia mudah lah. So, kita ke dalam UKM Folio dan saya pilih kursus yang saya ajar. Katakan ini. Dan saya nak buat satu feature lesson. Saya nak buat satu lesson untuk salah satu tajuk dalam salah satu bab dalam kursus ini, iaitu bab fatigue. Seperti yang tuan-tuan dan puan-puan tahu, kemanjakan kursus di Fakulti Kejuruteraan memang dia menggunakan bahasa Inggeris untuk nota kuliah, peperiksaan dan sebagainya. So kalau untuk demo ni, kalau dilihat dalam UKM Folio ni, memang semuanya bahasa Inggeris lah. Okay, so untuk create lesson, kita kena ke turn editing on macam biasa. Sorry, turn editing on. Kita klik turn editing on. Okay, sekarang ni editing dah on. Maka saya boleh tambah aktiviti dalam chapter 3 saya, fatigue failure analysis ni. So, saya tambah aktiviti bawah sekali. Add an activity or resource. Saya pun pilih lesson. Lesson kalau kat video ni, row yang ketiga, baris yang ketiga, lajur ataupun kolom 2 dari kanan. Lesson. Okay. So, kita ada adding a new lesson to chapter 3. Saya bagilah nama lesson ni, katakan lesson berkenaan dengan fatigue. Untuk demo ni saya guna bahasa Inggeris lah, walaupun penyampaian guna bahasa Malaysia. Tapi untuk apa nama content lesson ni, saya guna bahasa Inggeris. SN curve for fatigue. Description. Quick lesson on. Katakan saya nak bagi lesson berkenaan dengan fatigue limit ataupun endurance limit. So, saya cuma description sahaja. Display description. Kita save and return to course. So, nanti di bawah chapter 3 fatigue failure analysis ni, bawah sekali akan ada aktiviti terbaru, iaitu SN curve for fatigue. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok, SN curve for fatigue ni, quick lesson on fatigue or endurance limit. Okay, sudah siap ni. Saya pun klik pada tajuk lesson ni, klik pada SN curve for fatigue tu. Kita klik, dia pun masuk. So kita boleh mulakan nak menyediakan, nak set up
kita punya apa lesson untuk SM Curve for Fatigue ni. So what would you like to do first? Import question at a cluster, at a content page, at a question page. Untuk mudah, katakan kita terus buat soalan dan kita nak guide pelajar, kita nak sampaikan satu teori kepada pelajar berkaitan dengan fatigue ataupun endurance limit dalam bentuk soalan. So kita bagi terus soalan. Sekiranya jawapan dia betul, cantik. Sekiranya jawapan dia salah, kita guide dia supaya cari jawapan yang betul. So lesson ni kita boleh gunakan sebagai guided learning lah. Guided formative learning. So saya terus katakan add a question page. So saya nak create soalan. So saya klik dulu, select a question type. Ada macam-macam soalan kita boleh buat dalam feature lesson ni. Boleh soalan berbentuk essay, soalan berbentuk matching. Matching ni maksudnya soalan berbentuk padankan lah. Macam padankan pasangan ni. Katakan kita nak padankan jawapan satu perkara dengan perkara yang lain. Kita macam kalau ingat dia macam masa kita sekolah rendah dulu, kita ataupun sekolah ataupun tadika ke, kita ada gambar dekat belah kiri, lepas tu ada nama di belah kanan. So kita padankan lah macam tu lah. Of course dalam kes ni dia lebih advance lah kan. Ada, kita boleh juga buat multiple choice question A, B, C, D. Boleh buat numerical question, maksud dia kita bagi soalan pengiraan. So student kena bagi jawapan yang betul, nilai yang betul. Dalam lesson ni numerical question dia tak boleh ambil kira unit. For example, kalau jawapan dia ialah 1 meter sesaat, lesson tak tahu unit dia meter sesaat atau tidak. Lesson cuma boleh ambil kira nilai ni saja, 1 saja. Kalau nilai ni, kalau jawapan ni 1, letaklah 1, barulah betul. Kalau lain daripada 1, dia akan jadi salah lah. Short answer pun boleh. Ada juga soalan berbentuk true false. Okay. Dalam kes ni katakan saya nak buat soalan multi choice lah, A, B, C, D. Kita pun klik add a question page. So bagilah page title. Saya bagi kata ni soalan nombor 1. Soalan nombor 1 saya bagi nama dia Q1. Okay, soalannya which of these factors does not affect fatigue limit, fatigue limit or endurance limit. So saya buatlah soalan. Okey. Soalan dia. Kalau katakan soalan tu ada lebih daripada, kalau ni kita buat multiple choice question. Kalau multiple choice tu katakan jawapan, katakan saya nak bagi pilihan A, B, C, D saja, 4 pilihan saja. Dan andai kata jawapan yang jawapan yang betul lebih daripada 1, kita boleh klik multiple answer. Tapi untuk contoh ni, untuk demo ni jawapan hanya 1 saja. So saya tak perlulah multiple answer . Jawapan yang betul hanya 1 saja. Number one, okay, answer number one, ultimate strength, response. Okay, ini kalau katakan pelajar pilih jawapan ni salah lah. Mungkin untuk pengetahuan pendengar, okay, saya akan bagi jawapan, 4 jawapan. A, ultimate strength. B, yield strength. C, surface factor. Dan D pula, type of loading. Kesemua itu A, B, C, D tu,
kesemua itu efek, sebenarnya kesemua itu akan memberi kesan pada fatigue or endurance limit, kecuali jawapan B, yield strength. Jadi jawapan B lah jawapan yang betul, yang lain semua salah lah. Sebab kita nak cari, kita nak soalan dia ialah kita nak antara mana faktor ni yang tidak mempengaruhi fatigue or endurance limit. So ultimate strength dia mempengaruhi fatigue limit. So kalau pelajar pilih jawapan ni, salah lah. So kita kata not correct. Fatigue limit is okay, kita bagi, nak bagi apa, nak bagi dia emphasize sikit, is affected by ultimate strength of material. But ni sebagai ni kita nak share apa teori dengan pelajar, so kita boleh apa ni tambah lagi info supaya pelajar lebih faham, lebih tahu. But this is not the only factor that affect fatigue or endurance limit. Okay, so ni jawapan salah, kita bagi kosong lah. Zero. Lepas tu kalau katakan dia salah, kita jump ke next page. Kita lesson ni dia memberi peluang untuk kita guide pelajar, untuk kita macam guided formative learning. So kita kalau katakan pelajar pilih jawapan yang salah, kita guide, kita akan jumpkan dia, kita akan teruskan dia ke next page. Nanti next page nanti kita akan bagi, dalam next page nanti kita akan tunjukkan sekejap lagi. Kita akan bagi teori ni untuk membantu pelajar menjawab semula. Okay, answer to yield strength. Okay, yield strength, kalau pelajar pilih yield strength, correct. Okay. Betul. Yield strength, correct. Yield strength does not effect fatigue limit. Okay, so ni kalau betul pun kita jumpkan dia ke, mungkin kalau betul kita jump, kalau mungkin untuk demo ni yang simple, kalau betul kita end of lesson lah. Okay, maksud dia lesson tu tamat. Okay, so pelajar boleh kira stop lah. Okay, end of lesson ni. Kita jump ke end of lesson. Pelajar akan diguidekan ke page yang end of lesson. Okay. Score, since betul, bagi 1. Answer ketiga pula, Surface factor. Surface finish factor. Okay. Response, not correct. Surface finish. Mungkin nak laju, saya copy paste lah senang. Copy paste daripada yang ni. Copy. Saya pun paste. Paste. Not correct. Fatigue limit is affected by surface finish. It's affected by surface finish. Jump to next page. Okay, next page. Score kosong sebab salah. Answer 4, type of loading. Kalau pelajar pilih type of loading, salah dia. Saya pun paste lagi sekali. Not correct. Fatigue limit is affected by type of loading. By type of loading.
type offloading ni. Type offloading, IE, axial load, bending load, torsion load, affect the value, affect the theoretical value of fatigue limit calculation. Okay, jump to next page juga. Next page. Skor kosong sebab sana. Dah selesai, kita pun save page. Okay. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok, akhirnya kat bawah ni, dia akan summarize. Dalam tab, kita kan sekarang di tab edit. Dalam tab edit ni, kat bawah tu, dia dah ada dah. Summary. As of now lah, setakat ni ada page title question Q1, page type multi choice. Kalau kita tengok multi choice ni, kita tahu ni jenis question. Okay, lepas tu dia jump, tengok jump. Kalau tengok jump ni, dia ikut susunan A, B, C, D. Jawapan A, B, C, D tu multi choice. Jawapan A, dia akan pergi next page. Kalau kita pilih jawapan B, jawapan yang betul, dia end of lesson. Jawapan C kalau salah, dia akan pergi next page. Jawapan D kalau salah, dia akan pergi next page. Okay, tapi next page tu kita tak create lagi, so kita kena create next page pula. So what you can do, you can add a new page. Mungkin what we can do, a new page ni kita